Assalamualaikum semua bersama Datin Koni di Jemput Has di sini. Welcome to Kokochi TV. Hari ini Datin Koni nak gosip-gosip sikit pasal 9 petunjuk Zain Ryan di minggu yang kedua. Sudah cukup kukuh? Dah lebih seminggu berlalu, nampaknya kes bunuh Zain Ryan masih lagi belum selesai. Datin kau ni faham ramai sebenarnya yang nak tengok pesalah ni ditangkap bukan saja sebab risau ada pembunuh macam ni berkeliaran dekat luar sana tapi juga sebab nakkan keadilan untuk arwah Zain. Jadi apa kata kita ingat balik dan renung balik antara bukti dengan fakta kes yang mungkin mampu untuk tangkap si pelaku kes bunuh adik Zain ni. Pertama, baju dan juga pakaian Zain. Pertama sekali kita tahu yang jasad Zain waktu dijumpai lengkap dengan baju sekolah dia Baju yang sama dipakai waktu Zain hilang bermakna besar kemungkinan kita boleh dapat cap jari ataupun rambut pembunuh yang melekat pada Zain. Kedua, pak cik baju hijau bukan pembunuh. Walaupun ramai yang syak sebelum ni lelaki baju hijau tu suspek tapi buat masa ni polis tak ada keluarkan kenyataan yang sokong pendapat ni. Jadi rasanya selamat untuk kita buang dia dari senarai suspek bunuh Zain. Ketiga, dua orang saksi budak Kenyataan dua orang saksi ni memang akan membantu sebab diorang sempat tengok keadaan Zain beberapa jam sebelum hilang dan besar kemungkinan budak-budak ni ada terserempak dengan pembunuh. Keempat, token dijumpai. Pada mulanya ramai yang sangka token tu milik, ialah milik Zain. Tapi laporan forensik dedahkan ia bukan milik Zain dan dari situ Datin Kurnia yakin kawalan token Kawasan stokin tu dijumpai mungkin pembunuh tu tak lalu situ jadi boleh polis untuk fokus dekat kawasan lain. Kelima, pesalah dikatakan ada sejarah jenayah seksual. Walaupun tak dibuktikan lagi dan kita masih tak tahu apa status sebenar pembunuh, tapi kebiasaannya kes macam ni dilakukan oleh mereka yang bernafsu binatang dan menjadikan kanak-kanak sebagai tujuan seksual. Keenam, kesan cedera di leher zin. Berdasarkan laporan berdasar siasat, ada kesan jerut pada leher zin sebenarnya dan ini bermakna pembunuh mungkin gunakan sesuatu contohnya tali atau kain untuk jerut zin dan bahan bukti itu walaupun tak tahu dekat mana, ada dekat luar sana. Sama ada dah kena buang ataupun disimpan pembunuh hanya masa akan menentukan. Ketujuh, kesan luka dekat tangan zin dan juga lebam pada badan. Cedera ini berlaku disebabkan bergelut antara Zain dengan pembunuh dan andai kata Zain dapat melawan walau cederakan pembunuh sikit sekalipun, mungkin kesan cedera pada pembunuh tu dapat jadi petunjuk untuk cari siapa pembunuh tu. Kelapan, DNA penduduk dikumpul. Berdasarkan maklumat pada baju dan juga jasad Zain, kita berharap ada DNA pembunuh yang tertinggal dan melekat dan berharap juga supaya ada DNA penduduk apartmen indah sama dan buktikan dialah pembunuh. Dan kesembilan, waktu Mak Zain hilang dan waktu dua budak saksi nampak dia kali terakhir. Berdasarkan maklumat ni, polis mungkin boleh buat kajian siapa yang ada pada waktu petang Zain hilang dan kali terakhir saksi nampak. Mungkin polis boleh fokus pada siapa yang cuti pada hari dan waktu Zain hilang dan tapis siapa yang kerja atau keluar dari kawasan apartmen pada waktu kejadian. Gah, ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Eh? Janji-janji. Okey. Satu, dua, tiga. Okey, subscribe. Terima okay, kasih. Dengan dengan sumpahan mulut aku. Encik nak pesan sikit ni Rujukan kami ambil ni adalah dari artikel yang dipetik di media hiburan Hati-hati ya nak pilih kesahihannya Kami tak pula nak bertanggungjawab Encik Kihah Sages anggap sajalah semua ni sebagai hiburan Dan bukan sebagai satu gosip yang boleh disampaikan di tingkap jiran-jiran